Saya akan berkongsikan pendapat saya tentang buli Pada pendapat saya, buli ini tidak haruslah diamalkan oleh masyarakat kita Buli ini bukan sahaja boleh mengurangkan hati dan perasaan orang lain Ia juga boleh melemahkan semangat orang lain dan merosakkan minda seseorang Buli ini bukan sahaja boleh mencetuskan perbalahan Tapi juga boleh memutuskan sifat rahim antara masyarakat kita Menghindarilah buli Ingat jadilah pahlawan mengambil sikap menghindar buli. Assalamualaikum Hai kawan-kawan Saya Amalia Fusna dari SD Ketika Hajairun Jom kita katakan tidak kepada bully Hashtag STBully. Bye Kesihatan bully di sekolah. Bully dan gangguan seksual boleh menyebabkan emosi terganggu. So, please stop bullying and sexual harassment at school. Hai adik-adik Situasi-situasi yang kamu lalui sebentar tadi Adalah antara contoh gangguan seksual Tapi Apakah itu gangguan seksual? Hmm Ha, gangguan seksual merujuk kepada sebarang perlakuan berunsur seksual yang tidak diingini dan kurang disenangi oleh seseorang individu sama ada melalui sentuhan kata-kata isyarat visual ataupun psikologi yang biasanya dilakukan secara berulang-ulang gangguan seksual ini boleh terjadi kepada sesiapa sahaja sama ada lelaki ataupun perempuan tanpa mengira umur kanak-kanak remaja dan juga orang dewasa boleh terlibat dengan gangguan seksual sama ada berlainan jantina ataupun sesama jantina. Terdapat lima kategori yang boleh diklasifikasikan sebagai gangguan seksual. Yang pertama adalah gangguan secara fizikal. Gangguan secara fizikal bermaksud Si pelaku mendekati mangsa dengan jarak yang terlalu dekat sehingga menyebabkan mangsa berasa kurang selesa dan tidak selamat. Antara contoh perbuatan yang boleh dikategorikan dalam gangguan ini adalah seperti memegang, mencium, menggosok, memeluk dan meraba. Kategori gangguan seksual yang kedua adalah gangguan secara lisan Gangguan secara lisan merujuk kepada si pelaku yang menggunakan bahasa lucah melalui perbualan, bercerita, berjenaka, membuat bunyi-bunyian, memberi kritikan, komen, pujian ataupun mengajukan soalan secara seksual ke atas tubuh badan, pakaian, penampilan dan tingkah laku seseorang. Kategori gangguan seksual yang seterusnya adalah gangguan secara isyarat. Gangguan seksual secara isyarat bermaksud seseorang menunjukkan perlakuan yang memberi maksud atau gambaran keinginan yang berunsurkan seksual seperti menjeling, merenung, mengintai, menggoda menjilat bibir atau apa sahaja bahasa isyarat yang berunsurkan lucah. Selain itu, gangguan seksual juga terdiri daripada gangguan secara visual. Gangguan seksual secara visual yang dimaksudkan adalah apabila si pelaku menghantar nota, surat, email, SMS, gambar, poster, objek atau bahan bacaan yang berunsurkan seksual yang diedarkan menerusi media elektronik seperti blog, vlog, website atau mana-mana platform media sosial seperti Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, Snapchat dan aplikasi-aplikasi yang lain. Bagi kategori yang terakhir dalam gangguan seksual adalah gangguan secara psikologi. Gangguan secara psikologi bermaksud si pelaku cuba untuk merapati mangsa secara seksual bagi memenuhi keinginan seksualnya. Antara perbuatan yang boleh dikategorikan dalam gangguan secara psikologi adalah si pelaku mendorong, mendesak, mengugut ataupun memujuk rayu mangsa demi memuaskan nafsunya. Menurut statistik polis Diraja Malaysia PDRM pada tahun 2013 hingga 2017 sebanyak 1218 kes jenayah gangguan seksual telah pun dilaporkan dan sebanyak 1721 kes jenayah gangguan seksual kanak-kanak direkodkan pada 6 bulan pertama tahun 2020. Ini menunjukkan bahawa jenayah gangguan seksual terutamanya terhadap kanak-kanak di Malaysia merupakan satu jenayah yang berleluasa dan perlu diambil berat oleh semua pihak. Oleh itu, jika kamu menerima sebarang gangguan seksual di sekolah, kamu perlulah membuat laporan pada guru disiplin atau guru yang kamu selesa untuk mengadu supaya mereka dapat mengambil tindakan yang selanjutnya. Namun begitu, jika kamu menerima sebarang gangguan seksual di luar kawasan sekolah, maka kamu dinasihatkan untuk memaklumkan pada ibu bapa terlebih dahulu dan membuat laporan polis secepat mungkin. Segala bukti perlulah dikumpulkan dan diserahkan pada pihak polis untuk bantuan siasatan. Wahai adik sekalian, apabila kamu menerima sebarang gangguan yang berbentuk seksual daripada seseorang individu, jangan panik dan jangan takut untuk katakan tidak pada sesiapa yang ingin menyentuh kamu atau memaksa kamu menyentuh mereka, merakam atau memfotokan kamu tanpa izin dan katakan tidak kepada sesiapa yang ingin melihat anggota seksual kamu tanpa sebab. Jagalah diri dan maruah kamu sebaik mungkin kerana itu adalah anugerah yang sangat bernilai yang telah diberikan oleh Tuhan pada setiap manusia di muka bumi ini. Semoga kita semua dijauhkan daripada segala gangguan yang tidak diingini. Kes buli semakin berleluasa. Janganlah kita menjadi pembuli. Malah kita bersama-sama batras buli dan gangguan seksual di sekolah.